Malam ni masuk masalah yang ke 208. Kata pengarang rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid darain ila anqal hukum orang sembahyang di atas sutuh ataupun bumbung rumahnya mengikut imam di dalam masjid. Eh, rumah sebelah masjid. Eh Malah, nak apa, ke masjid, semayang kat rumahnya, semayang atas bumbung, semayang di tingkat atas, ikut imam yang solat dalam masjid. Sah ataupun tidak, uh, solat makmum ni, kata pengarang rahimahullah ta'ala, wa nafa'na wa iyyakum bi 'ulumihi fid ila anqal hukum orang sembahyang di atas sutuh ya. telah dinaskan oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala atas bahawasanya tidak harus yakni tidak boleh bagi orang yang di tepi masjid orang yang rumah dia berhampiran dengan masjid bersembahyang ia di atas sutuh rumahnya, di atas bumbung rumahnya. Mengikut imam yang di dalam masjid. Ini adalah kata-kata imam Al-Syafi'i rahmatullahi alaih. Nak sah berjamaah turun semayang dalam masjid bersama dengan imam kalau ruang dalam masjid dah penuh boleh berjemaah dengan imam dalam masjid walaupun kita berada di, dalam, di luar masjid syaratnya kita yang duduk di luar ni setentang apa dengan makmum yang berada di dalam masjid setentang maknanya antara kita kat luar dengan makmum Kat dalam tu tidak ada penghadang. Tak ada dinding. Tak ada tingkap. Pintu terbuka. Jadi bila makmum yang berada di luar nampak. Uh, makmum yang berada di dalam dan kedudukannya setentang dengan makmum yang berada di dalam. Maka semayang dia yang di, di luar masjid ni sah. Begitu juga semayang Makmum yang lain di luar masjid yang berada di sebelah kanannya, sebelah kirinya, begitu juga yang berada di di belakang. <coughs> tak boleh kita semayang atau bumbung rumah kita uh, mengikut imam yang berada di dalam masjid. Eh? Uh. Sebab bila kita berada di atas bumbung rumah kita satu syarat untuk mengesahkan makmum kat luar dengan makmum dekat dalam masjid dengan imam yang berada dalam masjid saf kena bercantum bila kita semayang di atas bumbung memang tak bercantum saf ha. oh kita kata di hadapan rumah kita orang buat saf jadi kita nampaklah makmum yang berada di di bahagian bawah eh di lantai bawah kita berada di atas kita boleh nampak makmum. Makmum yang di luar masjid itu dibercantum dengan makmum dalam masjid. Makmum di dalam masjid sah. Kat luar pun sah, dia tak sah juga. Sebab apa? Walaupun dia boleh nampak makmum yang nampak makmum dalam masjid. Yang mana makmum dalam masjid tu nampak imam. Kita kata soft tak bercantum. Yang kedua syaratnya dia boleh sampai kepada imam tanpa membelakangi kiblat. Dia boleh sampai kepada imam tanpa membelakangi. Bila dia berada di atas bumbung, nak turun sudah tentu ikut tangga. Jadi, jadi bila turun ikut tangga tu menyebabkan dia akan apa? Ha, beralih uh, ke arah kiblat, eh? berpaling daripada arah kiblat menyebabkan uh, tidak sah iktidaknya. Baik. Dan dengannya telah dijazamkan oleh Syekh Abu Hamid. Syekh Abu Hamid ni dia nukil kata-kata Imam Syafi'i. Nukilan dia ni disebutkan uh, di dalam kitabnya. Tetapi pendapat yang sahihnya menyalahi demikian itu. Ini kalau kita lihat dalam nukilan pengarang kitab kafi tentang Nas. Imam Al-Syafi'i. Eh, pengarang kitab kafi. Dia nukil daripada Imam Syafi'i. Imam Mawardi nukil daripada Imam Syafi'i. Tetapi ke kedua-dua nukilan ini uh, bertentangan. Eh, Nukilan yang yang pertama mengatakan tidak sah. Nukilan daripada Imam Syafi'i. Nukilan dalam kitab Kafi mengatakan sah. Eh. Ha. Baik. Uh, bila kita tengok balik kenapa tidak sah? Itulah. Antara syarat orang yang berada di luar masjid uh, syarat dia satu, dia ada tiga syarat. Tidak ada di antara makmum dengan imam sebarang penghadang. Yang mana uh, makmum tak dapat melihat imam. Okay. Ataupun tidak dapat melihat makmum yang melihat imam. Betul. Kalau ada penghadang ini, maka semahaya makmum di luar masjid tadi tidak sah. Hmm. Syarat yang kedua untuk mengesahkan, Makmum yang berada di luar masjid boleh sampai kepada imam tanpa berpaling ke arah kiblat. Dia boleh sampai tu dengan berjalan yang biasa. Eh? Ha, dengan dia berjalan seperti mana perjalanan biasa. Bila kita berjalan keluar, kita bukan mengundur ke belakang. Bahkan kita akan hadap pintu. Jadi bila kita menghadap pintu, aa, memungkinkan eh? kita berpaling daripada arah kiblat. Ni. Kalau kita daripada atas nak turun ke bawah, tangga. Ni. Ada apa arah yang mana kita, kita turun, turun tangga tadi mungkin turun tangga tu men, apa turun menghadap ke arah kiblat tapi kemudiannya dia akan apa berpaling ke arah kiblat kemudian ni dia akan membelakangi kiblat jadi syarat yang kedua untuk mengesahkan makmum yang berada di luar masjid dia boleh sampai kepada imam tanpa dia membelakangi kiblat Ha, jadi, bila terpaksa membelang kiblat untuk dia sampai kepada imam, maka, tidak dia. Ataupun, ikutan dia akan imam yang berada di dalam masjid tadi, tidak. Tidak sah. Baik, syarat yang ketiga, uh, jarak antara imam dengan makmum tadi tidak lebih daripada 300 hasta. Lebih kurang 150 meter. Tak boleh. Ha, itu tiga syarat untuk mengesahkan solat makmum yang berada di luar masjid eh hmm. kalau cukup tiga syarat ni sah tak cukup tiga syarat ni maka tidak tidak sah baik seterusnya masalah yang ke-209 ya yeah. macam mana Hmm. Hmm. yeah, Yeah. Hmm. Okey. Dia ada dua tempat. Satu solat dalam masjid. Yang kedua a uh, solat di luar masjid. Okey. Kalau kita sembahyang dalam masjid, tak kisahlah Uh, di sama lantai dengan imam ke ataupun kita lantai atas imam lantai bawah ke ataupun imam lantai atas kita lantai bawah ke uh, kantong masjid tu empat tingkat kita lantai yang keempat imam di lantai bawah sekali bila dalam bin, dalam masjid bila dalam masjid sah walaupun untuk makmum yang di lantai empat tu untuk turun kepada imam dia akan apa berpaling membelakangi kibah kiblat oleh kerana dalam masjid maka sah okey ha, walaupun uh, dia semayang dalam masjid dan dalam bilik dalam dalam bilik dalam masjid dalam bilik dan pintu bilik itu buka masuk masjid masuk ruang imam okey maka sah walaupun dia semayang dalam bilik sebab apa dalam masjid yang dikatakan uh, tidak boleh ada perkara yang menghalang dia sampai imam. Ini kalaulah dalam masjid, dia semayang dalam bilik tapi pintu bilik itu masuk ke dalam masjid tak ada daripada dalam. Yang ada daripada luar. Dia semayang dalam bilik, mana bilik tu berada dalam masjid cuma tidak ada pintu dari dalam bilik ke dalam masjid. Untuk ke dalam masjid terpaksa diikut pintu luar. Aa, masuk masjid daripada luar maka tak sah. Tapi kalau ada dalam masjid itu dalam bilik itu pintu masuk ke dalam masjid aa, maka sah walaupun dia sembahyang dalam bilik. Okey, uh, tak ada masalah. Tapi kalaulah berjemaah tadi di luar masjid aa, maka disyaratkan ni. Satu tidak ada perkara yang boleh menghadang makmum nampak imam. Tak boleh ada penghadang makmum tadi sampai kepada imam. Kalaulah nak sampai terpaksa membelakangi kiblat maka tak sah. Eh. Ah, ber eh? saf mesti bercantum. Mesti bercantum. Ah, kemudian jarak mesti tak boleh lebih daripada 300 hasta. Eh, di antara saf makmum dengan tu imam. Begitu juga saf makmum di luar masjid dengan saf dengan apa? masjid dengan belakang, hujung masjid, dengan belakang masjid, dengan akhir masjid tu jarak dia tak boleh melebihi 300 has. Hasta. Ini syarat untuk sah orang yang semayang di luar masjid. Dalam masjid tak ada masalah. Dalam masjid tak syarat 300 hasta. Ni, ha, kalau lah Masjidil Haram ha, kan, Luar. lebih daripada 300 hasta. Kita semayang tu dekat pintu nombor berapa tak tahu. masuk Masjidil Haram jauh lebih daripada 300 hasta. Sah tak ikut tu imam yang berada depan Kaabah misalnya? Sah sebab apa dalam masjid dia tak syarat 300 hasta. Dalam masjid dia tak syarat apa uh, boleh sampai tanpa melanggar kiblat. Tak syarat tu. Leh? Okey. tu saya sebut tadi kalau dalam masjid dia tak syarat soft bercantum <laughs> dalam masjid dia tak syarat soft bercantum dia tak syarat mm, tak boleh ada penghadang bila dalam masjid kita tak kisah kita semayang kat mana pun sah dengan ikut imam kat depan walaupun soft kita tak bercantum imam duduk kat mihrab kita duduk soft yang ke 20 padahal soft pertama kedua ketiga keempat tak ada orang kosong imam kat mihrab kita duk ikut imam kat mihrab tu tapi kita duduk saf yang ke-20 saf tak bercantum sah tak sah sebab dalam dalam masjid ha, dalam masjid dia tak syarat sah apa saf bercantum cuma kita kena faham bila kita semayang dalam masjid walaupun sah semayang kita saf tak bercantum tapi fadilat berjemaah tak dapat ha, dia lain pula satu kita punya solat berjemaah sah. Yang kedua, apakah dapat fadilat berjemaah ataupun tidak? Okey, fadilat solat tu dapat. Fadilat berjemaah lain pula. 25, 27 anak dapatkan apa fadilat berjemaah ni sah mesti bercantum. Walaupun dalam masjid. yang di luar masjid mesti bercantum bukan untuk dapat fadilat sahaja. Untuk mengesahkan. Kalau di luar masjid tak bercantum dengan sah kat dalam, tak sah tidak. Bila tak sah iktidak, fadilat, <laughs> fadilat jauh lagi lah. Ha, fadilat jauh lagi. ini pertama sekali kita kena pastikan iktidak kita sah. Eh, ha, berjemaah kita sah. Bila dah sah, kita usahalah supaya bukan sekadar sah, bahkan dapat fadilat berjemaah. Macam mana? Sof kita biarlah bercantum. Uh, tempat lain saya tak perasan lah. Tapi masjid Bandar Baru Sif Tahle ni dia selalu buat perhimpunan keramaian kan. Jadi kadang orang etikaf satu malam. Kadang tiga, tiga malam mereka etikaf. Ada program. Jadi bila mereka datang untuk etikaf mereka bawa beg. Beg dia letak kat mana? Dia letak dekat soft. Okay. Kadang-kadang orang buat soft di antara beg-beg. Maknanya soft tak bercantum. Sebahagian Soft ada orang, kemudian back-back-back, kemudian soft yang berikutnya. Semayang berjemaah sah. Tapi fadilat berjemaah tak, tak, sah. Uh, bukan tak sah, tak dapat fadilat. Itu uh, penting kita nak, apa bukan sekadar nak sah, bahkan kita nak dapat fadilat tu. pastikan soft kita bercantum. Kalau tu kita, kalau kita tengok, oh ini soft ni penuh dengan back. kita jangan semayang di soft back tu. kita semayang di soft yang mana tidak ada back, yang bercantum. Neh sampai makmum yang berada di belakang imam supaya kita dapat fadilat berjamaah.